Salam sejahtera dan salam serauku sayang. Buletin Nukas edisi tengah hari 4 Disember 2021 bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri Termina Perindustrian dan Pembangunan Usahawan MITREC telah meluluskan sebanyak 166.713 juta ringgit bantuan kewangan kepada 5,450 usahawan tempatan menerusi beberapa inisiatif. Menterinya Dato' Amar Wang Tengah Ali Hassan berkata, bantuan tersebut antara inisiatif dalam pakej bantuan Hasrat Ku Sayang BKSS 1.0 hingga 7.0 berjumlah 5.3 bilion ringgit yang dilaksanakan Kerajaan Sarawak untuk membantu rakyat termasuk usahawan yang terjejas akibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan dibaca oleh Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Len Talef Saleh dalam program Jom Register Business Sarawak Ku Sayang di Dewan Masyarakat Kampung Rajang pada Jumaat. Baru ini kementerian saya sahaja sebanyak 166.713 juta bantuan kewangan telah diluluskan pada 5,450 usahawan tempatan menerusi inisiatif berikut. Pertama, skim pinjaman industri kecil dan sederhana, SPIKS, dengan jumlah bantuan 30.13 juta kepada 1,411 usahawan kebun putra. Kedua, skim kredit mikro Sarawak, SKMS, dengan jumlah bantuan 48 juta kepada 1,463 usahawan di P40, mikro dan kecil. Dato' Amar Wang Tengah yang juga Timbalan Ketua Menteri menambah, kementeriannya turut memperuntukkan sebanyak 30.34 juta ringgit kepada 264 usahawan belia menerusi program graduan ke arah keusahawanan gerak. Graduan ke arah keusahawanan gerak dengan jumlah bantuan 30.34 juta pada 264 usahawan belia. Yang nomor tiga tadi, gunakan kredit-kredit kita untuk berkecimpung di dalam bisnes boleh minta skimnya. Keempat, usahawan technical and vocational, USTEC, dengan jumlah bantuan 4.42 juta pada 388 usahawan yang berkemahiran technical dan vocational. Jadi mana-mana uang di pasar kita itu yang memiliki technical dan vocational untuk berkecimpung di dalam usahawan mereka boleh memohon bawah skim itu. Kelima, subsidi cara faedah untuk Special Relief Fund, SRF, dengan anggaran subsidi cara faedah berjumlah 56 juta pada 2006 PKF. Berucap lanjut, Dato' Amar Awang Tengah berkata, MITREC telah melengkapkan infrastruktur untuk usahawan tempatan dan aktiviti-aktiviti perniagaan dalam usaha melengkapkan ekosistem keusahawanan di negeri ini. Sambungan itu, bagi melengkapkan ekosistem keusahawanan di Sarawak, kemudian saya telah menyediakan infrastruktur untuk usahawan tempatan, aktiviti perniagaan supaya aktiviti-aktiviti perniagaan dapat dilancarkan lagi. Secara keseluruhan, terdapat 21 anjung usahawan, 18 industrial estate dan 3 mini industrial estate anjung usahawan di seluruh Sarawak yang telah dan akan dilaksanakan dan bimbingan anjungan usahawan dan taman di Punjang ini dan tambah pada bahasa kehadapan bagi menampung kepesatan kewangan ekonomi. Dalam majlis tersebut, 4 orang usahawan dari kawasan Selalang dan Belawai menerima bantuan serta penyerahan peruntukan dana pembiayaan skim kredit mikro Sarawak kepada 46 penerima yang berjumlah keseluruhan RM1,169,700. Laporan seterusnya, seramai 83 orang penduduk dari Lingga telah menerima lesen pendudukan sementara tol pada Khamis. Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana Sarawak, Datuk Muhammad Narodin Majais telah melakukan penyerahan tol tersebut.
Selain itu, turut diserahkan warta rizab bagi kawasan Setugok, Lingga di bawah Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri yang diterima oleh penghulu beli belasan. Bagi penduduk dari Pangkat, Setumbin dan Sungai Seduku, Lingga pula menerima surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri, KTN, yang mana penerima keseluruhan berjumlah 156 orang. Dalam majlis sama turut disampaikan geran dari Wakil Setiausaha Tetap Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Sarawak bagi program Usahawanan Teknikal dan Vokasional USTEF yang diterima oleh Wakil Emi Zulaika Said, Ekasong Kasih Cafeteria RM5,000 dan Wakil Sapawi Samsudin Advanced Tech RM20,000. Turut disampaikan geran bagi skim kredit mikro Sarawak SKMS kepada Rebecca Tinggi dan Khairul Zamila Othman mewakili 78 peserta yang berjumlah keseluruhan RM2,926,700. Selanjutnya, calon gabungan parti Sarawak GPS bagi DUN Semop, Dato' Abdullah Saidol berazam untuk meneruskan agenda merapatkan jurang keselesaan dan pembangunan di antara luar bandar dan bandar terutama sekali di kawasan Semop. Menurutnya, 99.9% kawasan di Semop adalah kawasan pedalaman mencakupi 20 kampung dan 50 rumah panjang yang berada di pesisir sungai dan laut dengan kebanyakan penduduk adalah nelayan dan petani. Dan azam saya seperti sebelum ini ialah untuk terus cuba merapatkan jurang keselesaan dan pembangunan di antara kawasan desa dan bandar. Kerana kawasan saya memanglah 99.9% adalah kawasan pedalaman, 20 kampung, 50 rumah panjang yang kebanyakannya berada di pesisir sungai dan pesisir laut dan kebanyakan mereka adalah warga nelayan dan warga tani. Beliau menjelas demikian kepada media selepas menerima watikah pelantikan calon GPS di Ibu Pejabat PBB Sarawak pada Jumaat. Katanya mengimbau ketika mula menjadi wakil rakyat di Semop, beliau menjelaskan penggal itu lebih kepada mengimbangkan pembangunan di antara kampung-kampung yang berdekatan berbanding penggal kedua yang lebih besar dan mencabar dalam membangunkan kawasan DUN Semop itu sendiri. Jelasnya projek transformasi luar bandar RTP yang diperkenalkan Tok Nan pada 2015 banyak membantu mempercepatkan projek kecil dan sederhana di kawasan pedalaman termasuk kawasan-kawasan lain terutama di rumah panjang. Jadi saya juga bersyukur kerana dalam banyak-banyak pulau di seluruh Malaysia, Pulau Bruit yang kedua terbesar mempunyai dua jambatan yang panjang menghubungi ke pulau ini yang bernilai hampir RM1 bilion. Dan itu adalah sebahagian daripada jaringan lebuh raya pesisir yang kita idamkan daripada Lundu hingga ke Lawas. Sementara itu, Dato' Abdullah turut berharap semua calon GPS atau pihak lawan mengekalkan disiplin serta mengutamakan kesihatan kawasan-kawasan yang dilawati. Katanya ia susulan kenyataan Menteri Kesihatan Malaysia Khairi Jamaluddin dalam sidang media pada Jumaat berhubung kemunculan varian baru COVID-19. Tegasnya, semua calon juga digesa tidak mengambil risiko sehingga menyebabkan masyarakat yang dilawati dijangkiti kerana terlalu gairah untuk mengejar populariti dan sokongan politik. Saya rasa kita memahami keadaan ini, kita juga memahami betapa pentingnya keselamatan kesihatan dan saya harap semua calon-calon ini tak kira di pihak GPS atau pihak lawan, kita haruslah berdisiplin mengutamakan kesihatan kawasan-kawasan yang dilawati, jangan hanya kena kegairahan untuk mendapat popular dan sokongan politik, kita mengambil risiko yang mungkin menyebabkan masyarakat yang kita lawati akan mungkin dijangkiti. Dalam pada itu, Dato' Abdullah menegaskan politik popular tidak menjamin untuk menang dalam pilihan raya. Ujarnya, rakyat Sarawak masih mengingati apa yang telah dilakukan Pakatan Harapan selama 22 bulan ketika memegang kuasa. Sebenarnya masyarakat selepas kejatuhan Barisan Nasional 2018 dan ketika PH mentadbir negara selama 22 bulan, saya rasa masyarakat seluruh negara termasuklah warga negeri Sarawak sedar bahawa politik popular ini tidak menjaminkan realiti sebenarnya. Jadi mereka ingin melihat kepimpinan yang stabil, mereka ingin melihat wakil rakyat yang bersungguh, yang rajin,
ketika kita sedang menghadapi pemulihan ekonomi ini. Dalam pada itu, calon baru GPS di Duningga, Dayang Norazah Awang Sohor mahu membawa pendekatan baru terutama dari segi pendidikan untuk golongan berumur 21 tahun ke atas. Malah fokus juga katanya akan diberikan kepada membantu golongan belia berumur 29 ke 39 tahun yang kehilangan pekerjaan. Saya akan cuba untuk membawa pendekatan yang baru. Okey. Dari segi terutama dari segi pendidikan untuk golongan umur 21 ke atas, kerana kita semua tahu rata-rata mereka sekarang tidak dapat melanjutkan pelajaran lagi sebabkan kekangan kewangan. So itulah perkara pertama yang saya akan lakukan untuk golongan belia 29 ke 39. Rata-rata mereka kehilangan pekerjaan. Itulah perkara yang kita harus lakukan dulu untuk bantu mereka macam mana untuk keluar daripada kencah kekurangan kewangan. Yang itu yang first yang saya akan cari masalah dulu yang perlu diselesaikan. Ditemui di Majlis Penyerahan Watikah Calon GPS di Ibu Pejabat BBB pada Jumaat, beliau menambah juga akan memberikan tumpuan kepada pembangunan luar bandar kerana ia adalah keperluan untuk rakyat. Setelah saya meneliti di kawasan pembangunan luar bandar, rata-rata saya mendapat respon mereka masih memerlukan penambahbaikan dari segi elektrik, air dan pengangkutan jalan raya. Mereka masih mengalami masalah itu. So kita akan membuat pembangunan dari segi infrastruktur keperluan di seluruh kawasan Endora Peningga. Yang tu yang penting sebab itu adalah satu keperluan. Keperluan tu yang perlu diutamakan. Bagi calon Dun Bawang Asan, Senator Robert Lau Hui Wiu, beliau amat berterima kasih kepada kepimpinan GPS di atas pemilihannya dan berikrar akan berusaha membangunkan kawasan Bawang Asan jika diberikan mandat oleh rakyat di situ. Paling penting sekarang ialah mesti menang untuk GPS, untuk ini pasukan Tim Abanjo lah. Dapat menang, kita dapat membangunkan banyak lagi tempat di Bawang Asan. Terlalu lama, ada banyak lagi belum di banyak tempat belum dibangunkan, projek belum diselesaikan. Ujar Senator Robert lagi, masih banyak kawasan di Dun Bawang Asan yang memerlukan pembangunan, khususnya kemudahan asas seperti bekalan air dan elektrik serta kemudahan awam seperti jalan raya. Kita ada masalah di Bawang Asan, jalan banjir. Lampu jalan banyak tempat tidak ada. Di kawasan pesisir rumah panjang tidak ada air masih. Tempat ada air, air punya pressure memang rendah. Malam pukul 12 baru dapat isi air. Itu basic punya kita mesti buat untuk bahasan. Ada lagi kita infrastruktur di Bawang Asam mesti kasih diperbaiki lah. Sudah lama kita tidak ada jalan baru. Dalam PRN 12 Sarawak, Senator Robert Lau akan menentang Presiden Parti Sarawak Bersatu PSB, Datuk Seri Wong Soo Koh di Dun Bawang Asan. Beralih ke laporan berikut, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP OPA telah mengadakan kursus ejen mengundi, ejen mengira, ejen barong pencabar baru-baru ini. Kursus yang disampaikan pengarah pilihan raya SUPP Datuk Matthew Chin dan setiausaha Leonard Tan itu adalah sebagai persediaan pilihan raya negeri ke-12 PRN 12 Sarawak akan datang. Pengerusi SUPP OPAR, Kaunselor Niponi Undek memberitahu ahli-ahli pacaba di 22 daerah mengundi di Dun OPAR kini telah lengkap dan bersedia untuk pilihan raya. Sementara itu, dalam program tersebut, Datuk Matthew telah memberikan kata-kata semangat kepada jentera gabungan parti Sarawak GPS. Beliau juga yakin bahawa kerusi Dun OPA adalah salah satu kerusi yang mereka jangka akan dimenangi GPS tanpa pelbagai masalah. Hadir dalam program tersebut adalah 50 ahli pacaba dan kaunselor daripada ahli komponen GPS serta ahli jawatankuasa SUPP OPA. Ke laporan COVID-19, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBNS Sarawak telah memutuskan bahawa keputusan kuarantin dan ujian saringan COVID-19 bagi semua pengembara dari Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia, Afrika Selatan,
Zimbabwe dan Malawi serta negara yang berisiko tinggi mestilah menjalani kuarantin wajib selama 14 hari di first point of entry ke Malaysia. Menurut JPBN Sarawak, langkah itu diambil susulan kenyataan Menteri Kesihatan Malaysia, Khairil Jamaluddin bertarikh 3 Disember 2021 di mana terdapat kes positif pertama varian Omicron dikesan di Malaysia melibatkan seorang pelajar di sebuah universiti swasta di Ipoh, Perak. Tambah kenyataan tersebut, bagi negara-negara lain, sesiapa yang telah lengkap divaksinasi wajib menjalani kuarantin selama 7 hari dan membuat ujian saringan COVID-19, manakala bagi yang belum lengkap divaksin wajib menjalani kuarantin selama 10 hari. Selain itu, bagi negeri-negeri lain ke Sarawak pula, sesiapa yang belum lengkap divaksinasi wajib menjalani kuarantin selama 10 hari dan membuat ujian saringan RT-PCR pada hari ke-8. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut memaklumkan terdapat 106 kes positif baru dikesan di Sarawak pada Jumaat, menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 251,038 kes. Berikut merupakan lokaliti yang merekodkan kes-kes positif. Dalam pada itu, JPBNS turut melaporkan satu kes kematian baru melibatkan individu berusia 69 tahun yang menghidapi penyakit kronik. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet Bennett dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial KAS termasuk portal kas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe ke channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin, kami kongsikan sedikit informasi mengenai pilihan raya negeri Sarawak yang ke-12. Salam KAS.